suka makan. Tak memilih lah. Orang yang berasa dobi, mesti banyak bercakap, pendiam dan menghormati cakap-cakap yang dikeluar oleh kawan. Seperti remaja yang lain, beliau dilamun cinta. Seorang gadis Melayu, Ani binti Ali, menceritakan semula perasaan Rusli terhadapnya. Sedar orang tahu hubungan kami dua. Pasangan bercinta itu bertukar-tukar surat kerana jarang bertemu. Kami berhubung dengannya pakai surat aja. Kami sedar simpan juga takut dimarah orang tua. Tetapi perasaan cintanya tidak melalaikan Rusli tentang perjuangan. Rukun 13 merasakan bahawa beliau adalah dalang yang terbaik untuk menjalankan rancangan rahsia tersebut. Ini adalah kerana beliau terlalu muda untuk disyaki oleh pihak British. Awang Ramli, seorang pemikir dan peguam Melayu yang radikal dan merupakan orang penting kepada Rukun 13, telah diberi tugas untuk meyakinkan Rusli Dobi untuk menjalankan pembunuhan tersebut. Rusli, setiap insan ditakdirkan untuk mengolah sesuatu di muka bumi itu. Tok takdir kita, Rusli. Pada 4 Oktober 1949, Rusli Dobi telah disapa oleh Awang Ramli yang bertanyakan kepada beliau adakah beliau tahu tentang wujudnya Pakatan Sulit untuk membunuh ataupun menentang kerajaan koloni British. Rusli Dobi tidak mengetahui benda tersebut dan beliau menafikannya dan tidak berminat. Awang Ramli terpaksa bertemu dengan Rusli Dobi beberapa kali untuk menginspirasikan anak muda itu dengan perjanjian bahawa beliau tidak akan menjalankan tugas itu bersendirian. Manusia tak boleh bunuh manusia. Kalau manusia bunuh manusia, kita akan kena tangkap. Yang menariknya, Rusli Dobi menyedari akan hakikat ini. Hukuman maksimum yang boleh dijatuhkan kepada Rusli Dobi merujuk kepada Undang-Undang Juvana tahun 1940 yang menyatakan bahawa seseorang di bawah umur melakukan kesalahan tidak akan dijatuhkan hukuman mati. Bila Rukun 13 bersetuju, Rusli mau pembunuhan dipercepatkan. Awang meyakinkan Rusli Dobi bahawa dengan membunuh Governor British, ia akan membuka mata orang ramai bahawa itu adalah cara sebenar untuk berlawan dan ini adalah satu-satunya cara untuk mempercepatkan proses kemerdekaan Sarawak. Pemuda 16 tahun ini terkesan dengan semangat berapi yang diberikan. Rusli akhirnya bersetuju untuk turut serta di dalam rancangan tersebut. Pada Disember 1947 di atas kapal Renvi yang berlabuh. Darah pejuang yang mengalir dalam tubuhnya serta pembacaan mendalam tentang nasionalisme memberi kesan psikologi yang besar kepada Rusli. Pada 3 Disember 1949, Sir Duncan George Stewart telah tiba di Sibu menggunakan kapal kerajaan. Jadi apabila mereka tiba di pangkalan pada waktu tersebut, beliau telah naik dan berjabat tangan dengan kakitangan kerajaan juga pelajar yang menyambut dengan penuh meriah sambutan pertama kali kedatangan Gubernur British tersebut ke Sibu. Dan ketika beliau telah berjabat tangan, Mohsyidi Siddiq telah keluar untuk mengambil gambar beliau. Jadi Sir Duncan George Stewart telah berhenti sebentar untuk memberi ruang kepada Mohsyidi untuk mengambil gambar. Saat itulah yang diambil peluang oleh Rusli Dobi untuk keluar, seterusnya terus membenamkan badik tersebut ke perut Sir Duncan George.
picture, sir. One more, sir. Gabenor British Sarawak yang kedua, Sir Duncan Stewart, sedang melakukan lawatan ke Pekan Sibu. Pada masa itulah, beliau telah ditikam. Beliau kemudian dikejarkan ke Hospital Rajang yang terletak kira-kira 300 meter daripada tempat kejadian. Selepas pembedahan oleh Dr. Wallace di Hospital Sibu, keadaan Sir Duncan Stewart masih tidak stabil. Mereka terpaksa memanggil doktor dari Kuching untuk membantu merawat beliau. Setelah perbincangan dengan Dr. Wallace, mereka bersetuju untuk menghantar Sir Duncan Stewart ke Singapura menggunakan kapal terbang. Pada hari berikutnya di Singapura, beliau terpaksa menjalani pembedahan buat kali kedua. Akhbar mengatakan Duncan Stewart dalam proses pemulihan. Tetapi pada 10 Disember 1949, akhirnya beliau meninggal dunia. Kematian tersebut memberi impak yang sangat besar kepada British yang dikenali sebagai kuasa terbesar. Satu tamparan yang tidak pernah disangka-sangka. Lebih memalukan, dia tewas di tangan seorang anak muda berumur 16 tahun. Penyiasatan pembunuhan adalah panjang dan rumit. Soalan demi soalan telah dibincangkan tentang tujuan pembunuhan dan cara ianya dijalankan. Adakah Duncan Stewart ditikam di sebelah kirinya atau di sebelah kanan? Adakah Murshidi melakukan serangan terakhir apabila percubaan Rosli Dobie digagalkan oleh pengawal pribadi Stewart? Akhirnya, mahkamah mengeluarkan keputusan tunggal mereka. Kemudian Mursidi Sidik, dia tengok Gabenor masih berdiri, belum terkorban lagi. Mursidi Sidik angkat, dia bawa kamera. Kamera itu dah usang, tak dapat pakai. Action saja. Sebagai, maklumlah, macam wartawan saja lah. Dia ke depan, dia pisau dalam baju. Dia keluarkan pisau, tapi tak sempat mengadakan tikaman yang kedua tu. Teori yang terdekat merujuk kepada cerita masyarakat bahawa Rosli Dobie telah menikam sebelah kiri Duncan Stewart menggunakan tangan kanannya. Wujud juga teori merujuk kepada tikaman yang dilaksanakan oleh Rosli Dobie dengan menggunakan tangan kiri. Teori lain merujuk kepada kegagalan Rosli Dobie untuk melaksanakan tikaman itu tetapi disempurnakan oleh Murshidi Sidik. Murshidi turut menikam sebelah kiri Duncan Stewart. Dipertikaikan juga mengenai luka tikam. Dr. Wallace merupakan doktor yang merawat Stewart di Singapura. Beliau telah mencatatkan bahawa luka tersebut mempunyai kelebaran 1/3 inci dan kedalaman 3 inci. Luka adalah serius dan pembedahan segera perlu dilaksanakan.